Peter, kau suruh dong dia. Ui, tidur tak? Eh, mungkin mahu tunggu kau sana. Ui, nak ni? Kau tunggu no lah, pasui pelu. Ayo, Peter, bencak. Ia kita nak kira mahal termau. Ia kandai ni kedua nasun. Tadi cuy, kau suruh nang main. Eh, mana boleh lah tuan? Kau nak baharan? Oh, kita. Rekau berasa tu ni berapa? Kau make up pelu, pak mak. Ah, ni pun ada. Kau tu cek dong dia. Ia pakar itu. Ikan kor minhak tira, ikan kor minhak tira, Awmpuipa ang mainin siya. Awmpuipa, huwag siya minyo, kagandong pinaw. Ingin na ang hiyan ng bete.